yang jauh ni tiup tu. So ni ini nak berkecil ke anak saya ke? Yang mana ia tiup zaman tu ke? So ni. Eh, kau tu siapa? Tu orang yang nampak tu orang tu. Eh, kau tiup ni dia tu orang. Eh, tu orang tu. Aku mana istimewa kau kau naik masa. Kau kau naik istimewa. Ya, tu orang tu yang tu kau jumpa dia baru tu orang tu. Tu dah kau jumpa mana? Tu kau jumpa dia baru. Ben hem tavşanın yanına gidip bu çocukluğa da onun tavşanına içen karşısına çıkıyor.